السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Para penonton dan sahabat-sahabat yang setia menunggu saat yang sebegini. Utamanya, marilah kita sama-sama mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas nikmat panjangnya umur kita lagi yang Allah telah kurniakan setelah mana kemarin kita berada dalam keadaan yang diberi nikmat dan hari ini Allah menambahkan lagi nikmat yang Allah telah kurniakan pada kita dalam hidup kita. Hari ini kita insya-Allah kita akan bercerita tentang ataupun kita berbicara tentang satu amalan yang kelaziman dalam hidup kita untuk kita lakukan. Tapi kelaziman kita itu kalau sekiranya kita buat maka kita buat dengan kerana Allah dan kita jaga perintah Allah maka dia akan mendatangkan pahala-pahala yang banyak pada kita tapi kalau sekiranya kita kita buat secara adat ataupun kebiasaan yang kita buat tiba-tiba kita tidak niat kerana Allah maka kita akan dapat kerugian pada diri kita ini sendiri rugilah kerana masa kita itu telah berlalu apa yang saya maksudkan itu ialah kita saat mana kita tidur bila kita tidur di waktu mana kita tidur malam, sebenarnya tidur-tidur kita ni bukan tidur-tidur biasa, tidak. Tetapi tidur kita ni menjadi tidur yang diajar supaya kitanya tidur dalam keadaan yang kitanya mengingati Allah SWT. Zikir. Dalam keadaan tidur yang zikir. Sebab dalam hadis Rasulullah SAW dan juga dalam amalan Rasulullah Rasulullah ajar pada kita, bila kita tidur, maka kita tidurlah dalam keadaan kita berzikir pada Allah. Jangan kita tidur dalam keadaan kita tidak berzikir pada Allah. Bila kita tidur dalam keadaan kita tidak berzikir pada Allah, maka rugilah pahala yang sepatutnya kita dapat saat mana kita sedang tidur. yang ni yang kita kena faham pada diri kita ni. Hari ni para hadirin kita nak cerita tentang tidur. Tidur bagaimana tidur kita ini sama ada tidur kita ni pada malam hari ataupun tidur kita pada siang hari maka tidur kita ini biar tidur kita berpahala jangan kita tidur yang tidak berpahala rugi dalam hidup kita ni kerana syaitan tuan-tuan tahu syaitan dia cukup takut kalau orang-orang mukmin tidur Oh syaitan cukup takut kita kena faham perkara demikian manakala syaitan gembira kalau sekiranya si si yang tidak mukmin ini dalam keadaan tidur, tidur orang yang tidak mukmin dengan tidur orang yang mukmin. Di sana ada perbezaan. Di sisi syaitan, syaitan dinampak bahawa kalau tidurnya orang mukmin ini jadi bahaya pada dia. Manakala uh, syaitan suka kalau sekiranya orang yang tidak mukmin dia tidur. Bila orang yang tidak mukmin dia tidur, syaitan gembiralah. Kenapa dia? Kerana dia dapat peluang untuk dia merasuk, dia ada peluang untuk dia mengganggu dia dapat peluang untuk dia menambahkan kumpulan-kumpulan dia. Ahli-ahli dalam kumpulan dia. Kan pelik tu kita kata, padahal tidur je. Tidur je kita sebut demikian. Tapi di sana, tidur ini diambil kira untuk menjadi zikir dalam Islam. Islam dia mengambil kira. Sehingga kan mimpi-mimpi itu pun diambil kira dalam Islam. Ha, dalam paradis kita ni. Ha, yang ni yang hebatnya Islam. Islam diajar paradis kita ni, kita biar tidur kita ni tidur yang membawa pahala bukan tidur kita membawa dosa ha, ataupun tidak mendatangkan apa-apa manfaat rugi pada diri kita ni sebab so, tu Rasulullah diajar dalam dalam hadis dia kepada kita menjadi makruh kalau sekiranya kita tidur dalam keadaan yang kita ni tidak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu disebut man qa'ada maq'adan lam yuzkirillahi uh, yuz, yuz feeh kan kanatu ala, alaihim tiratun wa man ittaja'a mafja'an la yazkurullahi feeh kanat alaihim innallahi ta'ala tiratun rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut siapa-siapa yang duduk di satu tempat dan dia tidak menyebut nama Allah dia tak sebut nama Allah lam yuzkirillahi lam yuz kurillah dia tidak menyebut nama Allah dia akan mendapat aib daripada Allah Subhanahu wa taala kita kalau kita duduk mana-mana kita duduk kan kita tengok ada orang duduk berkumpul kita pun pergi duduk tempat tu rupa-rupanya kumpulan-kumpulan-kumpulan orang yang tak mengati Allah kita duduk tempat tersebut bagi diri dia Allah akan membuka aib untuk diri dia buka aib maksudnya orang yang dalam keadaan dia dia dalam keadaan dia duduk di tempat-tempat yang orang duduk. Kita pergi tengok orang duduk borak, borak cakap benda-benda yang tak ada apa-apa. Orang ni akan dapat tiratun. Tirah, tirah ni apa dia? Kanan alaihi minallahi tiratun. Tirah ni yang dimaksudkan tirah ialah kerugian pada diri dia. Apa dia kerugian? Ulama-ulama sebut di antaranya keaiban. Allah akan buka aib. Kita ni akan jatuh air muka kita bila kita duduk dengan orang yang yang tak menyebut nama Allah, yang tak ingat dengan Allah. Ni dia kita kan ada kumpulan orang yang yang jenis ingat pada Allah, ada yang kita duduk dengan orang yang tak ingat pada Allah. Siapa-siapa yang pergi majlis ilmu, tentulah dia akan dapat yang disebut dengan apa dia? Allah akan jadikan pada diri dia kemuliaan dalam hidup dia. Siapa-siapa yang pergi duduk majlis lawak-lawak, suka-suka, Gembira-gembira je begitu. Dalam hidup dia tanpa menyebut nama Allah. Madlih yang demikian, Allah akan buka aib dia. Jatuh uh, uh, yang disebut dengan air muka dia. Orang ni akan terbuka. Terbuka. Lambat laun akan terbuka ke aib yang ada pada diri dia. Ini kita kena ingat. Rasulullah sebut demikian. Wa manitaj'a madja'an. Mana-mana orang yang tidur dalam keadaan dia membaringkan badan dia. Yang dia tak sebut nama Allah kanat alaihi minallahi ta'ala tiratun demikian juga dengan orang yang yang dalam keadaan dia tidur tiba-tiba dianya dianya tidak menyebut nama Allah waktu mana dia nak tidur dia tak sebut nama Allah dalam keadaan demikian Allah akan buka aib dia sebab tu sebelum kita tidur sebelum kita tidur Rasulullah ajar pada kita sebut nama Allah ini nah, kita kena ingat ni malam-malam ke ataupun kita nak tidur di mana saja pun nama Allah mesti disebut sama ada kita sebut bismillahirrahmanirrahim pun tak apa tapi ada doa-doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kita supaya kita sebut waktu mana kita dalam keadaan kita nak tidur ini sendiri ada doa yang kita penduk, kita baca pada waktu mana kita tidur ini waktu so, tidur orang mukmin tidur yang mendatangkan pahala saya nak sebut demikian Biar kita bila kita tidur je, biar jadi ilmu lah dalam hidup kita ni. Dalam hidup kita ni kita jangan nampak bila musim PKP begini kan, tak ada tak ada kerja, tak ada benda. Setengah orang dia tidur. Biarlah tidur di kalangan kita ni, tidur di kalangan kita ni dapat pahala. Jangan kita tidur ni dalam keadaan yang tak dapat apa-apa. Yang lebih teruk lagi, tidur yang tak sebut nama Allah menyebabkan seseorang tersebut Allah akan buka aib dia. Allah akan buka. Kadang-kadang bila kita tidur. Waktu tersebut, kita ni, roh kita ni keluar daripada jasad kita. Bila roh keluar daripada jasad kita, kita tak perasan dah kita tidur. Tak tubuh badan kita ni pusing macam mana. Terselak kain. Kadang-kadang terbuka yang disebut dengan ruang baju kita dan sebagainya. Kadang-kadang tenganga mulut. Kadang-kadang bila kita tak sebut nama Allah. Ha, yang ni yang kita kena faham. Bila kita sebut nama Allah, Allah akan tutup aib kita di antara kelemahan diri kita yang kita tak mampu kawal ialah aib yang terdedah aib diri kita ni orang tak nampak baju, kita pakai baju kan sekarang kita pakai baju orang tak nampak di belakang di kulit kita ni ada kurap ke ada panau ke ada apa pun tu, tu contoh yang luaran yang dalaman orang tak nampak dalam hati kita tapi bagaimana kita nak nak terdedah segala keaipan kita ni bila salah satunya kita pergi duduk di tempat orang yang tak menyebut nama Allah. Majlis yang tak menyebut nama Allah. Majlis-majlis karaoke misal contohnya. Majlis-majlis yang yang tak ingat pada Allah. Majlis mengumpat, majlis cakap hal orang, kita pergi duduk. Maka Allah akan Rasulullah kata, Allah akan buka aib di kamu. Orang akan bercakap suatu hari nanti orang akan bercakap pada di kamu. Itu satu. Yang kedua, demikian juga kalau kamu tidur. Waktu mana kamu tidur, waktu mana kamu tidur, kamu tak sebut nama Allah. Yang menyebabkan, yang menyebabkan akan terbuka kelemahan diri kamu. Kadang-kadang kan ada di kalangan kita tanya, macam mana orang tu boleh tahu cerita tentang halumah rumah tangga kita? Kita pelik kan? Kadang-kadang ada orang yang, di, orang boleh cakap tentang keaiban diri kita. Kadang-kadang kita, kita berhati macam mana orang orang ni tahu yang kita buat kelemahan tersendiri ada kelemahan diri kita kadang-kadang kita pelik siapa yang cerita ni siapa yang bagi tahu ni mula kita prasangka sama kita tak tak maksudnya kita kena faham bila kita ni buat kelemahan... kadang-kadang kita buat satu kesalahan kita kita nak sembunyi dah tiba-tiba kita nak sembunyi tiba-tiba terdedah juga pada orang macam mana boleh terdedah pada orang salah satu sebab kerana kita pergi majlis yang tak menyebut nama Allah yang kedua kerana kita tidur tak sebut nama Allah. Bila kita buat dua perkara ni... Dalam hidup kita... Biasanya... Kaipan kita akan terdedah. Kaipan kita akan terbuka. Kadang-kadang orang tahu... Di, kelemahan diri kita kan. Siapa yang tahu kita ni tak pandai masak. Misal contohnya. Hmm, tak pandai masak ni. Tak ada orang tahu. Kecuali suami kita. Misal contohnya. Kecuali anak-anak kita. Yang, yang mereka tahu yang kita tak pandai masak. Misal... Yang tak pandai masak. Tiba-tiba kita dengar mak metua kita bercakap, kita dengar adik ipar kita bercakap, kadang-kadang kita dengar ipar dua kita mula bercakap tentang kelemahan masakan kita. Misal contohnya, kita masak ni tak reti. Berpunca daripada mana? Berpunca daripada dua. Dua, kita sebut di antaranya. Apa dia? Berpunca yang pertama kerana kita ni suka duduk dengan orang yang tak menyebut nama Allah. Allah buka aib diri kita ni sampai pada mereka. Yang kedua, kerana punca apa? Punca tidur kita. Tidur kita tak sebut nama Allah. Bila tidur kita tak sebut nama Allah, maka di antara perkara yang terjadi pada diri kita apa dia? Antaranya ialah terbukanya aib-aib yang sepatutnya tertutup, tiba-tiba terbuka aib ini sendiri. Punca apa? Punca kita tak sebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala waktu mana kita tidur, waktu mana kita sedang berbaring. Ha ni ingat ni dalam hidup setiap di kalangan di kalangan kita macam mana kita nak tutup aib ada di kita ni salah satu kita jangan pergi ke yang disebut dengan majlis-majlis yang tak mengingati Allah jangan duduk dalam majlis yang tak mengingati Allah yang kedua jangan sekali-kali kita tidur dalam keadaan yang kita tak tersebut nama Allah bila kita tidur dalam keadaan kita tak sebut nama Allah terbuka aib siapa yang buka aib ni Allah yang akan hantar malaikat menyamar jadi orang tertentu kemudian jadi orang orang ni akan cerita dia ni begini dia ni begini dia ni begini punca apa dia punca kamu tak jaga Allah bila kamu tak jaga Allah bagaimana Allah nak jaga pada diri kamu terbuka terdedah aurat-aurat yang ada pada diri kita ni ataupun keaiban-keaiban yang ada pada diri kita punca kelemahan diri kita itu sendiri ha, ini yang yang kita kena ingat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita nak suruh kita ni selamat dalam hidup kita akan rasa malu segan di dunia ini kalau orang tahu kelemahan diri kita kelemahan diri kita kadang-kadang kita dengan suami isteri ni pun kita rasa segan malu misal contoh kentut kuat misal contohnya kata kentut depan isteri isteri pun dia kata hmm, tak sangka pula belum kahwin dulu tak kentut macam ni ha, dia sebut demikian kita kita rasa malu isteri sama juga kadang-kadang dia rasa malu kalau kalau suami dia tahu dia kentut kuat misal contoh ni kentut kuat dalam hidup dalam keluarga kita tu aib kita rasa aib malu orang kita kerana orang tahu kita ni kentut kuat misalnya contohnya ataupun kita rasa malu lah bila kita makan banyak baru bila dah berumah tangga baru tahu isteri kata oh Allah harap badan kurus tapi makan lebih pada hantu raya katanya isteri ha, isteri sebut demikian kadang-kadang sama juga suami sebut ada isteri oh boleh tahan juga makan dia sebut belum belum kahwin dulu makan dalam makan tu je makan jepun terus dia sebelum dia kahwin makan sikit-sikit je makan belum kahwin lepas kahwin makan banyak rupa-rupanya satu pinggan tu menimbun makanan ha, nak sebutnya aib kita terdedah tu kita dengan suami isteri suami isteri bayangkan orang lain yang tahu bayangkan orang orang lain ni tahu PL perangai kita tidur pula Tenganga, berdengkur, kuat ho, ho, Misal contohnya Kita demikian, waktu mana kita tidur Orang lain tak tahu aib kita Tapi bagaimana tahu ni Bagaimana orang lain tahu Puncanya dua sebab Rasulullah SAW sebut Sebab yang pertama, kerana kita hadir Di satu majlis ataupun di satu program Yang di mana tak menyebut nama Allah Orang yang Orang yang menyebut nama-nama Yang disebut dengan tak menyebut nama Allah ni majlis-majlis mengumpat, majlis caci maki dengar kata-kata puak-puak yang yang membenci para alim ulama kita duduk dengan mereka tersebut maka menyebabkan di waktu ini Allah akan buka aib di kita jangan duduk dengan orang-orang yang demikian yang pertama yang kedua kerana kita tidur malam dalam keadaan tak sebut nama Allah ataupun ha, jadi kelemahan juga oleh diri kita nak tidur tidur malam ke tidur siang ke para hadirin yang sedang ambil yang ambil peluang untuk berehat itu bila kita nak tidur sebut nama Allah sebut nama Allah pada diri kita sebut nama Allah tu paling paling tidak sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim ataupun sebut bismillahirrahmanirrahim takkan yang tu pun kita tak boleh nak sebut pada diri kita Rasulullah ajar pada demikian, demikian pada diri kita kemudian ketika mana kita terbangun pada malam hari dan kita nak tidur kembali katakanlah kita terbangun pada malam hari, kemudian kita nak tidur kembali. Nak baca apa dia? Kan ada kan di kalangan kita. Kadang-kadang tengah-tengah tidur, terbangun. Terbangun kenapa? Nak buang air. Nak qada hajat pada diri kita ni. Lepas tu kita nak tidur balik. Tengok-tengok, pukul 2 pagi baru. Nak tidur kembali. Apa yang perlu kita lakukan? Perlu diketahui ada dua kategori orang yang terbangun pada malam hari. Ha, dalam Islam, dia, dia kategorikan orang yang terbangun di malam hari ni ada dua kumpulan. Yang pertama orang yang orang yang tidak tidur lagi. Zikir-zikirnya telah kami jelaskan dalam perbincangan sebelum daripada ini. Dia bangun dan dia tak tidur-tidur lah. -tidur bangun dekat dengan subuh kan. Bila dekat dengan subuh dia bangun kemudian dia dia baca zikir-zikir, zikir-zikir, doa-doa pada diri dia. Ha, tu kita dah bagi tahu. Kemudian ada orang yang yang bangun mahu tidur kembali. Dia bangun tapi dia bangun dah dia tidur dah. Pukul 11 dia tidur malam. Bangun-bangun jaga pukul 2 pagi. Kemudian lepas pada itu, kelompok kedua ni dianjurkan berzikir kepada Allah Ta'ala hingga dia tertidur kembali. Kalau kita terbangun, kemudian kita nak tidur balik. Zikir pada Allah. Waktu kelompok, kelompok yang kedua ni. Zikir keadaan ini sangat banyak. Ya, antaranya telah dijelaskan dalam dalam perbincangan kelompok yang pertama sebelum daripada ni. Dalam sahih Al Bukhari Ubadah bin Samit berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda man ta'arra min al-lail faqala la ilaha illallah wahdahu la sharikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qala Allahumma ighfirli أو دعاء استجيب له فإن توضى وصلى Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut man ta'arra min al-lail siapa-siapa yang terjaga pada malam hari terbangun pada malam hari bila kita terjaga pada malam hari malam je kita terjaga Allah terjaga tu sama ada dengar kilat ataupun dengar dentuman dalam rumah kita ataupun kita terjaga tu kerana mimpi yang menakutkan sungguh pada diri kita ataupun pada diri kita ni terjaga dalam keadaan yang kita ni memang memang kita berpeluh sedang tu kerana panas sangat dan terjaga pada malam hari tak tak kira lah man ta'arra min al dia terjaga pada malam hari kemudian dia nak tidur balik tersebut dia mulut dia sebut la ilaha illallah tidak ada tuhan melainkan Allah wahdahu la syarikalah dia kena sebut dialah yang esa tidak ada syirik padanya walaupun sedikit sekalipun Lahul mulku bagi dialah segala kekerajaan walahul hamdu segala kepujian wa huwa ala kulli syaiin qadir dan dialah yang berkuasa di atas segala sesuatu. Kemudian dia sebut apa dia? Walhamdulillah wa subhanallah walhamdulillah wa subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kemudian ujung tu mulut dia sebut Allahummaghfirli. Ya Allah tolong ampunkanlah dosaku. Nak tidur balik. Allah maghfir Ya Allah tolong ampunkanlah dosaku. Au doa ustujiblah. Ustujibalah. Ataupun dia berdoa. Dia berdoa. Doa lah doa apa pun. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut. Dia terjaga malam. Dia nak tidur balik tu. Dia berdoa. Allah maghfir ma qaddamtu wa ma akhartu. Doa dalam bahasa Arab pun boleh. Dalam bahasa Melayu pun boleh. Dalam bahasa Inggeris pun boleh. Dalam bahasa apa pun, pada diri kita ni, bacalah. lah. Doa lah, ustijibalah. Akan dimustajabkan doa dia. Akan diperkenankan doa dia. For in tawadda, yang kalaulah dia ni berwudu, Rasulullah kata, wa Kemudian dia semayam. Qubilat salatuh. Akan diterima salat dia tersebut, di sisi Allah SWT. Nah, ingat betul-betul ya. Maknanya pada diri kita ni, Lepas pada ni, di kalangan kita ni, siapa-siapa yang dia tertidur, kemudian dia dah tidur, nak tidur tu dia baca doa. Dia sebut nama Allah. Kemudian dia tidur. Bila dia tidur, dia terjaga malam hari. Terjaga ke dan sebagainya. Ataupun siang hari. Dia dia nak tidur balik, dia baca doa tadi. Doa yang diajar untuk kita baca ni sini. Dalam sunan Abu Daud dan sanaknya yang tidak didaifkan olehnya, Aisyah radhiyallahu anha berkata, Ha, bila Rasulullah terbangun pada malam hari, Rasulullah sebut begini. La ilaha illa anta Subhanaka Allahumma astaghfiruka li zambi wa as'aluka rahmatak wa as'aluka rahmatak Allahumma zidni ilman wala wala tuzi qalbi ba'da iz hadaitani wa habli min ladunka rahmah innaka antal wahhab ni doa ni doa yang biasa kita dengar ni doa yang Allah Rasulullah baca bila Rasulullah terbangun daripada tidur malam-malam terjaga malam-malam Rasulullah sallallahu wasallam akan sebut la ilaha illa anta tidak ada tuhan melainkan kamu senang kan tu sebut la ilaha illa anta tidak ada tuhan melainkan kamu subhanakallahumma maha suci kamu ya Allah kamulah tuhan segala-galanya kamulah Allah yang astagfirukal izambi Aku beristighfar di atas dosa-dosa aku. Astaghfirullahaladzim. Kemudian kita baca lagi. Wa as'aluka rahmatak. Dan saya memohon daripada rahmat kamu, Ya Allah. Saya memohon daripada rahmat kamu. Allahumma zidni ilma. Ya Allah, tambahkan lagi pada diri aku ilmu, Ya Allah. Tambahkan pada diri aku ni ilmu. Wa la qalbi. Dan jangan kamu palingkan hati aku. iz hadaitani setelah mana kamu telah bagi hidayat pada aku ba'da iz hadaitani wa habli min ladunka rahmah anugerahkan pada aku sebanyak-banyak rahmat kamu min ladunka rahmah bergunung-gunung rahmat kamu untuk aku innaka antal wahhab sesungguhnya kamulah yang maha pemberinya ya Allah yang maha menganugerahkan pada hamba-hamba ini ya Allah ini doa yang kita bacalah pada kita demikian Rasulullah dibaca demikian. Kemudian dalam kitab Ibn Sunni, Aisyah An radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila pada malam hari, Rasulullah akan baca la ilaha illallah la ilaha illallahul wahidul qahhar. Rasulullah mulakan dengan la ilaha illallah. Ha nah, tuan-tuan tahu tak? Kenapa kalau kita baca dalam doa-doa kebanyakan Rasulullah akan sebut la ilaha illallah dahulu. Kenapa dia? Boleh jadi kita terbangun malam-malam ini kerana dikejut oleh malaikat. Malaikat kejut kita. Bangun. Bangun. Malaikat kejut pada seorang hamba Allah. Bangun. Nak suruh apa dia? Ini masa yang mustajab doa. Bila kita terbangun pada pada malam ke ataupun kita tidur. Kadang-kadang orang kita ni tidur waktu mana kailulah. Dekat-dekat dengan zuhur ni. Sekejap lagi ni orang kita ni akan tidur. Misal contohnya. Ataupun di kalangan kita Tidur pada bila? Kadang-kadang orang kita tidur lepas pada zuhur. Lepas pada dia reha, nak rehat tu, nak sampai asar dia tidur. Kadang-kadang kita terjaga di antara zuhur dengan asar. Tersebut. Kita tidur. Jangan amalkan pada kita ni uh, untuk kita nak tidur lepas pada asar. Menjelang maghrib. Kerana masa ni masa pertukaran. Di antara masa hari dengan hari tersebut. Dalam Islam. Islam dia tak galakkan kita tidur lepas asar. Kerana apa dia? Kerana masa ni masa syaitan berkeliaran. Masa kita jadi tak sesuai untuk diri kita demikian. Tapi untuk nak kita dapat dapat energi pada malam hari, ada setengah orang dia ambil lepas asar. Walaupun mana sekali pun itu perbincangan panjang dalam bab tersebut. Tetapi saya nak sebutnya gambaran, bila kita terjaga daripada tidur, terjaga tu kenapa? Terjaga tu kerana dalam keadaan kita tidur ni, malaikat yang tolong kejut. Bangun. Bangun. Masa mustajab untuk diri kami.

daripada Abu Hurairah bahawa dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza raddallahu azza wa jalla ila al-abdil muslim nafsahu min al-layl fasabbihahu wastaghfirahu wa da'ahu taqabbal minhu Rasulullah kata ketika mana Allah memulangkan mengembalikan ruh pada seorang hamba pada waktu malam dia sedang tidur tiba-tiba dia terjaga maksudnya ruh dia masuk balik dalam tubuh dia maknanya apa dia Allah pulangkan balik bila kita tidur, Allah pulangkan balik roh kita. Kita kena faham bila kita tidur, roh kita ni keluar daripada jasad. Oksigen ada, oksigen ada. Badan kita ada. Tapi roh kita ni melayang. Allah keluarkan roh kita. Bila Allah nak sedarkan kita balik, Allah pulangkan balik roh. Bila Allah pulangkan balik roh ni, bila Allah pulangkan balik roh seorang hamba ni pada pada tubuh badan dia minal lail, pada malam hari Rasulullah sebut fasabbihahu maka bertasbihlah pada Allah. Maksudnya apa dia? Sebut subhanallah, subhanallah pada diri kita ni. Kita bertasbih pada Allah. Wastaghfirahu dan kita minta ampun kepada Allah. Wastaghfirahu. Minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Wa du'ahu dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa pada Allah kemudian taqabbal minhu Niscaya Allah akan menerima doa-doa kita di waktu mana kita terjaga malam hari dan kita doa masa tu masa yang mustajab doa. Allah akan terima doa kita. Ha, ini nak ni, diajar pada diri kita demikian. Kemudian dalam hadis yang lain, Rasulullah sebut, Iza qama ahadukum anfirashi. Mana-mana orang yang bangun daripada terjaga, daripada malam hari, daripada tempat tidurnya. Daripada tidur, tidurnya. Minal lain. Pada malam hari summa ada ilaihi kemudian nak kembali balik untuk nak dia nak tidur fal yang qadahu bisan sanfid izar izar izarihi salat hendaklah dia nya dia kibas dah hujung kain sarung dia di tempat tidurnya sebanyak tiga kali Rasulullah kata bila kamu terjaga idza qama ahdukum an kamu bangun daripada tempat tidur kamu minal lail summa ada ilai kemudian kamu nak tidur balik tempat tidur kamu tersebut maka maka kamu buat macam mana falyam fadhuhu bi idarihi salat marrat hendaklah dia kibas tempat tidur dia balik tu tiga kali kibas tiga kali fa innahu la yadri ma khalfahu alaihi ba'dah kerana dia tak tahu apa yang terjadi selepas mana dia bingkar bangun tadi dia tak tahu benda apa yang tidur balik tempat tidur dia ni Ha, sebelah isteri dia, sebelah suami dia tu, dia tak tahu siapa yang tidur, apa yang terjadi. Ada, ada lipas ke, ada ada jatuh taik cicak ke, kita tak tahu. Waktu mana kita dalam keadaan mikan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, kita je kita nya kibas dengan kain. Hujung kain kita ni ambil libas, libas tempat tidur tiga kali. Fa innahu la yadri. Fa idza taja'a bila dia mula baring tu, hal yakul lak la dia sepaca macam apa dia bismikallohumma wadattu jambi dengan nama kamu aku letakkan kembali badan aku ni iringkan badan aku wabika arfa'u lepas dari tu kamu akan nak roh aku ni ya allah keluar roh aku ni in amsakta nafsi farhamhuma kalaulah kamu tahan roh aku ni ya allah farhamhuma tolonglah Uh, rahmati pada Ruh aku ni Allah Dan juga jasa aku ni Allah Wa in raddat Kalau kamu pulangkan balik besok ya Allah Ruh aku ni Fahfazha bima bihi Ibadika salihin Tolong jagakanlah ruh aku ni Sebagaimana kamu jaga orang-orang yang salih Ya Allah Ini doa yang Rasulullah SAW ajar Supaya kita, kita baca Dalam keadaan yang kita ulang Dan kita ulang dalam keadaan Sedemikian rupa ada orang tanya, Ustaz, kalau kita nak tidur, tiba-tiba tak boleh tidur, tak boleh pejam mata. Tiba-tiba kita ni jadi rasa, rasa gelisah je nak, nak nak tidur. Nak buat apa dia? Bila nak tidur, tak dapat juga. Ni ni cara dalam Islam. Dalam kitab Ibn Sunni, Zaid bin Sabit berkata, Aku mengadu pada Rasulullah bahawa aku tidak dapat tidur. Nah, Aku mengadu pada Rasulullah, Zaid bin Sabit dia cerita, aku mengadu kepada Rasulullah yang aku ni tak dapat tidur, lalu bila aku mengadu, Rasulullah ajar terus, Qul. baca macam ni, wahai Zaid kamu baca, dekat nak tidur Allahumma gharatin <Sdiri> nujum wahadatil uyun wa antal hayyul hayyul qayyum la takhudhu sinatun wala naum ya hayyul ya qayyum ihdi laili wa anim aini wa anim aini Wahai sebut begini Allah maghratin nujum wahai Tuhan yang penjaga segala bintang-bintang yang telah terbenam wahadatil uyun dan mata-mata yang tenang dan kamu menenangkan mata-mata wa antal wa anta hayyul qayyum dan kamu tu hidup dan tak mati-mati berdiri tegak dengan dengan kamu yang menghidupkan manusia-manusia la -manusia. ta'khudhu sinatun dan kamu tidak mengantuk dan tidak pula... Menimpa... Menim, tidak akan menimpa kamu rasa mengantuk... Ya Hayyu Ya Qayyum... Wahai Tuhan yang zat dia... hidup lagi maha menghidup... Ihdi laili... Lay, lay, tolonglah tenangkan ma malam aku ni... Dan tidurkanlah mata-mata aku ni Allah... Tenangkanlah malam aku ni... Wa anim aini... Dan pejamkanlah mata aku ni... Saya nak sebut... Saya pernah baca doa ni kepada seorang hamba Allah yang dia seorang hamba Allah yang keluarga dia ni datang untuk bagi tahu kepada saya tolonglah datang ayah saya dah tak tidur tiga malam dah di hospital ni ustaz dah diberi ubat pada dia untuk tidur dah tiga kali dah ubat untuk tidur tak tidur nak buat macam mana ni ustaz saya datang pukul 2 pagi dia minta sangat saya datang kemudian apabila saya datang saya pegang je atas kepala ayah hamba Allah ni depan doktor-doktor pakar. Saya baca doa ni. Ha? Saya baca doa. <Sess> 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 Allah magharatin nujum. Wahadatil uyun. Antal hayyul qayyum. La ta'kuduhu sinatun wa la naum. Ih layali. ihdi laya, layalahu. Wa anim aynahu. Saya baca demikian. Pejamkanlah mata dia. Bila saya ulang sampai tiga kali je berdengkur terus. Bila terus hamba Allah ini. Ha, ini di antara doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkejut doktor pakar. Doktor-doktor yang ada tu dia kata Allahu akbar. Bila saya keluar doktor ni tanya, "Ustaz, apa yang ustaz baca?" Saya sebut, "Saya baca doa ini." Doa bagi mereka yang menjadi sukar untuk mereka nya nak tidur pada diri dia dan dia rasa gelisah waktu mana dekat nak tidur itu sendiri. Tuan-tuan bacalah doa-doa sebegini. Ini di antara doa-doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pun mengucap mengucapkan doa ini dan Allah menghilangkan apa yang aku rasakan sebelumnya kata Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit dia kata, bila aku baca doa yang Rasulullah ajar ni, alhamdulillah nak tidur malam ni ada orang yang sukar kan sampai kena ambil pil tidur. Sampai ada di kalangan kita ni berbuat macam-macam cara. Nak tidur, tak dapat tidur tiba-tiba Allah jadikan pada diri kita doa yang di mana doa ni cukup mustajab, cukup mustajab. Saya pasangan hidup saya, isteri saya, anak-anak saya, saya sentiasa ajak pada mereka doa-doa sebegini. Bila bila mereka bila mereka dalam keadaan sebegini, dia baca doa. Bila baca baca doa sebegini, alhamdulillah mereka cepat lena, cepat mereka dalam keadaan yang mereka ni dalam keadaan yang senang Allah Subhanahu wa taala kurniakan dalam keadaan demikian. Hmm. Dalam kitab At-Tirmizi dengan sanad yang dhaif At-Tirmizi mendirikan sendiri mendhaifkan ada sanak sanad ini. Buraidah radhiyallahu anhu berkata, Khalid bin Walid radhiyallahu anhu mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanad yang dhaif. Imam Tirmizi kata dhaif. Tapi Imam Tirmizi dal dalam kitab dia dicerita walaupun Da'if tapi di sudut fadha'il a'mal boleh buat. Dalam Islam dia ajar demikian. Lalu Khalid Al-Walid mengadu kepada Rasulullah. Khalid Al-Walid ni di antara di antara orang yang lawan Rasulullah peringkat awal. Kemudian bersama dengan Rasulullah. Di peringkat sampai dia dia wafat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalid Al-Walid ini sendiri pemimpin yang hebat. Khalid Al-Walid. Nah, kemudian mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Rasulullah, aku tidak dapat tidur pada malam hari kerana gelisah ya Rasulullah nak tidur je rasa gelisah tambah sekarang ni kan ramai orang kita ni gelisah nak tidur je bila nak tidur malam dia jadi gelisah dia rasa susah rasa payah dia nak tidur kena teringat nak bagi makan apa pada anak-anak kemudian nak kerja apa kemudian kenapa hidup dalam keadaan sebegini gelisah yang duduk rumah teres gelisah cara rumah teres yang duduk dalam rumah banglo gelisah cara rumah banglo yang duduk di pusat kuarantin Gelisah dengan cara pusat quarantine Yang duduk dalam rumah flat Gelisah dengan cara rumah flat Dan dalam hidup mereka tersebut Semua di kalangan kita ni Tak gelisah ke? Gelisah Ada je benda yang kita rasa Tak sedap, tak sedap badan Rasulullah bila Bila dengar je begitu Rasulullah sebut Iza awaita ila firashik Kalau kamu nak tidur tu Rasulullah sebut Iza awaita ila firashik Terkala mana kamu nak tidur Maka fakul Baca doa ni. Doa apa dia? Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adhallat. Demi Tuhan yang ya Allah, Tuhan yang pencipta langit dan tujuh tujuh tala langit, tujuh tala bumi ni serta apa yang dinaungi oleh tujuh tala langit tersebut. Wa rabbal ardi wa ma aqallat dan juga segala segala tujuh petala bumi dan apa yang terdapat di dalamnya wa rabbasyayatin wama adallak dan tuhan kepada syaitan dan siapa saja yang disesatkan kun li syarrim min khalqika kullihim jami'a jadikanlah aku jauh daripada segala keburukan yang kejadian yang kamu jadikan semua sekali ya allah jami'a an yufrotu alayya an yufrot an yufrotu alayya ahadun minhum supaya Aku ni jauh daripada kekejian dan kejahatan mereka terhadap aku. Lindungilah dan perlindungan kamu. Kemuliaan pujian tinggi dan tidak ada Tuhan yang patut disembah selain kamu. Tiada Tuhan yang patut disembah kecuali kamu, Ya Allah. Ha, ni kita pun baca. Anzajaruk wajalla ta'nuq sana'uk wala ilaha ghairuk wala ilaha illa anta. Ni doa-doa yang diajar supaya kita baca dalam keadaan macam Kemudian... Di sana ada juga doa... Ketika mana rasa takut... Dan juga kita rasa gelisah... Waktu mana kita nak tidur... Ha, bila kita nak tidur... Rasa takut, ya... Yang tadi... Gelisah, je. Ya. Yang ni rasa takut... Matam... Nah, rasa takut... Takut kalau bangun besok... Tiba-tiba... Terjaga tu dalam... Dalam kubur dah... Misal contoh... Takut... Bagi kita ni... Dalam suasana hidup kita ni... Bebanan yang banyak... Ha, bila kita demikian dalam Sunan Abu Daud, Sunan At-Tirmizi, kitab Ibnu Sunni dan selainnya daripada Amr bin Shu'aib, daripada ayahnya, daripada pak ciknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar mereka satu bacaan ketika mana merasa takut. Siapa-siapa yang dia rasa takut dalam hidup Takut kalau kalau LHDN datang. Takut kalau nama dan senarai nama dia tidak ada orang yang dapat bantuan ini. Takut dalam diri dia bila dia ni dalam keadaan yang sebegini. Orang kita ni, ni takut ni di antara tentera-tentera Allah. Yang menyerang jiwa-jiwa setiap manusia. Kadang-kadang kan kita jadi heran. Macam mana anak kita jadi rasa takut? Kadang-kadang kan dia datang metropo gitu. Takut-takut Abi dia sebut. Datang peluk gitu. Kadang-kadang anak yang kecil tu kan. Anak yang kecil kita dukung ni. Kadang-kadang dia meraung. Meraung tu Mata dia terbeliak je. Pandang ke atas. Takut dia tu. Nampak takut. Tangan dia kadang-kadang terkejut. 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 Terwadan dia. Nak baca apa pada dia Rasulullah hajar. Sebut baca doa ni. Doa apa dia? A'udhu bi kalimatillahi tamati min ghadabihi. A'udhu bi kalimatillahi tamati min ghadabihi. Aku aku pohon perlindungan daripada kamu dengan setiap kalimah-kalimah yang telah sempurna daripada kemarahan kamu ya Allah daripada kemarahan kamu min ghadabihi satu yang kedua wasyarri ibadi dan keburukan hamba-hamba kamu jahatnya orang-orang ni pada diri kita ni kita minta lindungi. a'udzu bikalimatillah tamati min ghadabihi daripada kemarahan Allah wasyarri ibadi dan keburukan hamba-hambanya hamba-hamba ni yang buat jahat dan sebagainya. Hamba-hamba yang buat jahat ni ada juga di kalangan kita. Dia tak boleh tengok rumah tangga kita bahagia. Dia pergi cari tuk bomoh nak sihir rumah tangga kita. Dia tak boleh tengok hidup kita ni Allah jadikan senang. Allah jadikan senang. Dia nak buat macam mana? Kalau aku tak senang, dia pun mesti tak senang. Hantar cik perangai manusia ni. Manusia ni ada perangai yang jenemikan. Dia tak suka tengok kita makan sedap. Eh, orang yang makan sedap ni pun ada orang yang yang dia tak boleh makan tu dia rasa menarah dengan orang yang makan sedap tu. Sebab tu kita kalau kita masak, jangan sibuk nak tayang pada orang. Jangan sibuk nak tunjuk pada orang. Jangan. Ni tak masak je ambil gambar, tunjuk dalam Facebook kita. Tunjuk dalam Instagram kita. Tunjuk pada diri kita. Lepas tu mula orang tulis, nyam, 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 nyam. Orang tulis. Orang tulis. Lepas tu kita pun jawab, cia, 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 cia. cia. Ha, kita boleh jawab demikian. Jangan. Jangan. Kerana di sebalik itu ada wasyari ibadi. Ada keburukan yang mula mata yang dengki ni mendam daripada diri kita. Ha nah, tu nama makanan, Pakaian sama juga. Kemudian handbag kita pun sama juga. Rumah tangga kita pun sama juga. Kadang-kadang orang kita ni dia suka nak tayang, nak tayang, nak tayang yang tu, nak tayang yang ni pada diri dia. Nak tayang kasut dia, nak tayang beg dia, nak tayang pemberian Allah untuk diri dia. Kamu nak tayang untuk apa? Kamu nak menunjuk-nunjuk Benda apa yang kamu dapat Kamu rasa puas hati Dengan kamu menunjuk Kamu tahu tak Yang mata memandang tu Pandang dengan penuh kebencian Pada diri kamu Alah Nak tayang macam dia Seorang dapat ha, dah, dah mulia dah Orang ni mulia dengki Ataupun Mata yang jahat lagi Dia buat apa dia Bila kamu tayang Kamu tayang Kemewahan hidup kamu Kamu tayang Segala benda Yang kamu ada ni sendiri Kamu tayang Mata yang dengki tu tak berhenti-henti. lah dia ni nak mampus. lah dia ni nak mati. lah dia ni nak berhenti daripada perangai yang sebegini. Wasyarri wasyarri ibadi. Keburukan hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala min hamazatis syayatin. Wa min hamazatis syayatin. Yang tiga, yang tiga daripada godaan syaitan yang wa an yahdurun yang mereka syaitan mereka syaitan tidak tidak mendatangiku agar aku ni selamat daripada tiga benda ni min ghadabihi kemarahan Allah Wa syarri ibadi daripada kejahatan hamba-hamba ni kemudian wa wa min wa min hamazatis syayatin hamazatis syayatin maknanya tipu daya syaitan ayah durun ketika mana datang untuk nak buat kianat pada dia ha, bila kita dekat nak tidur ni baca demikian a uzu bikalimatillahit ta'mati. min ghadabihi min ghadabihi daripada kemarahan Allah wa syarri ibadi daripada kejahatan hamba-hamba wa min hamazati syayatin yahdurun ketika mana datangnya kejahatan syaitan untuk merosakkan pada diri kita ini semua Abdullah bin Am mengajar bacaan ini pada anak-anaknya yang sudah berakal manakala mereka yang masih kecil dia menulis bacaan itu dan dikalungkan di leher mereka tersebut. Nah, ni Amru bin As. Abdullah bin Amru anak cucu kepada Amru bin As. Abdullah bin Amru dia tulis ayat ni yang dah dah yang dah besar dia kata baca, baca nak tidur baca. Nak tidur ke nak berjalan ke baca. Kemudian yang kecil-kecil dia pun tulis tulis pada kertas dia letak di leher. Ni sangkut. Nak tulis besar-besar dia sangkut di leher tu bila nak tidur dia letak di dada ni sendiri. Ha tu cara demikian. Zaman kita ni ambil kadang-kadang uh, yang mudah-mudah yang kecil-kecil tu kita tulis dekat baju dekat baju tu terus ha ni baca a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa ibadi wa min hamadati syayatin wa ayyahdur doa-doa demikian tulis di baju ni daripada tulis entah apa-apa pertandingan memancing kemangsaan ditulis ditulis tom jeans misal contoh ditulis apa dia Dari, tu, daripada tulis tulisan yang entah apa-apa tu -apa, baik kita tulis tulisan yang namakan dengan apa dia tulisan doa-doa pada tubuh badan ini sendiri. Hmm. Kemudian dalam riwayat yang sama lah nak sebut ni. Kemudian ada di kalangan kita lagi. Saya nak sebut satu lagi. Ketika mana tidur mimpi pula, mimpi baik ataupun buruk, apa yang perlu kita baca? Bila kita mimpi pula, mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut iza ra'a ahadukum ru'yan yuhibbuha fa inna ma hiya minallahi ta'ala. Faliyahmadillahi ta'ala alaiha Waliyuhadith biha Rasulullah sebut dalam Daripada dalam sahih Al-Bukhari Abu Sa'id Al-Qudri radhiyallahu anhu berkata Dia mendengar Rasulullah bersabda Ini dengar betul-betul ya Orang yang tidur dia mimpi Ni saya kerap ditanya soalan tentang mimpi, mimpi, mimpi. Dengar yang macam ni. Rasulullah sebut. Iza ru'a ahadukum. Ketika mana di kalangan kamu melihat. Ru'ya yuhibbuha. Dia lihat mimpi, mimpi yang dia suka dalam hidup dia dia mimpi yang yang disukai dalam hidup dia fa inna hiya hiya minallahi taala itu tanda datang daripada Allah taala. belum tidur tu baca doa kan kemudian nak tidur tu kita baca doa lagi malam tu mimpi mimpi indah-indah mimpi yang menyeronokkan mimpi berjumpa dengan arwah ayah senyum je mimpi berjumpa dengan dari taman-taman yang indah senyum je suka je kita berlari-lari kita macam pelakon Hindustan tu senang cerita ni. Tergolek, golek, golek, golek. di atas yang disebut dengan tanah-tanah hijau yang luas. Seronok kita. Ni macam di gunung-gunung yang penuh dengan salji yang indah. Kemudian kita dalam keadaan yang makanan yang sedap-sedap. Mimpi yang kita suka ni. Taliyah madillah ta'ala alaiha. Maka kita ni puji Allah. Bangun tidur tu. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Wal yuhadith biha dan sebutlah pada orang terhadap mimpi yang baik tadi cerita pada orang fal yuhaddis bagi bangun daripada tidur semalam ummi mami mimpi semalam itu sebut mimpi mimpi apa mimpi mimpi cantik sangat tempat tu kemudian berjumpa dengan orang tu berjumpa dengan orang ni cerita pada alhamdulillah mimpi yang baik mimpi yang baik ceritalah pada orang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian Fala, kemudian dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut fala yuhadithu biha illa man yuhibbu wa idza ra'a ghairu dhalika mimma yukrahu fa inna ma hiya minasyaitan falyasta'izu min sharriha wa la yuzkuruhha li ahadin fa innaha la tadurru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam riwayat yang lain fala yuhadithu biha illa man yuhibbuha eh, illa man yuhibbuha Jangan cerita-cerita yang baik, ini mimpi yang baik ini kecuali orang yang kamu betul-betul sayang. Kamu sayang anak-anak kamu, keluarga kamu, suami kamu, isteri kamu, kamu cerita pada dia. Ha, kemudian kerana pada dia, kerana dia akan doa untuk dia kamu. Orang-orang yang yang kamu sayang ni, bila kamu cerita pada dia, dia akan apa dia? Dia akan kata, alhamdulillah bagusnya mimpi. Eh en Kemudian yang kita mimpi tu Insya-Allah kita akan dapat yang kita mimpi tadi. Ha, InsyaAllah insya-Allah Allah akan kurniakan kepada kita. Kemudian wa idza ra'a ghairu sebaliknya siapa yang mimpi buruk. Mimpi yang menakutkan. Mimpi-mimpi yang menakutkan mimma yukrahu yang dia benci tak suka fa inna hiya minasyaitan. Kamu kena ingat itu datangnya daripada syaitan. Rasulullah sebut demikian. Mimpi rumah lama, mimpi apa dia? Jumpa hantu-hantu, mimpi yang jumpa yang menakutkan menggerunkan, hanyi hanyi banyi kita mimpi ai-ai yang ai-ai yang menggunung datang dan sebagainya ni mimpi-mimpi yang datang daripada syaitan falyastaiz min syarriha maka di waktu tersebut bila terbangun je kamu perlu tu badan kamu ke tidak ke kamu terbangun tu kamu sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim bangun-bangun tu sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim wala yudhakkaru illi Jangan cerita pada seseorang pun. Cerita yang buruk ni jangan cerita pada seseorang pun. Fa in hala Kerana kalau kamu cerita, kalau kamu tak cerita, nescaya yang kamu mimpi itu tak kena pada diri kamu. Tak kena pada diri kamu. Tapi kalau kamu sibuk cerita, mimpi menakutkan ini pada pada orang, akhirnya kena juga mimpi itu pada diri kamu. Ha tu Rasulullah sebut, kalau sekiranya kamu ni boleh simpan cerita-cerita tu buat tak reti lah. Mimpi macam tu Kalau orang kata tanya Semalam mimpi buruk ke? Nampak tangan terbuka Nampak bercakap pelik-pelik Dan bagaimana Suami kita tanya Ataupun isteri kita tanya Pelik bang Tengok malam tidur Macam-macam gaya Nampak muka berkut-kut Benda apa tu berlaku? Mimpi ke? Kita kata tak ada Tak ada Saja tu Tak ada apa-apa pun Kita sebut ha, Kita sebut A'udzubillah rajim. Kalau saya mimpi pun Saya nak sebut A'udzubillah Tu Cara demikian Pada diri kita ni Hmm. Kemudian Qatadah uh, menyebut um, uh, ru'ya salihah wa fi riwayatin ru'ya hasanah min Allah. Mimpi yang baik itu datang daripada Allah. Ha, uh, disebut demikian. Qatadah uh, sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda ru'ya salihah wa ru'ya hasanah min Allah. Ha, uh, dia clear. Rasulullah sebut ru'ya salihah ke ru'ya hasanah. Ha, uh, dia dia jadi uh, teragak-agak tapi dia sebut dua-dua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ru'ya salihah kita mimpi yang yang baik ataupun ru'yal hasanah sama juga mimpi yang yang baik ini minallah wal hulum minasyaitan dan mimpi yang buruk itu uh, yang tidak disukai siapa yang bermimpi sesuatu yang tidak disukai itu kemudian uh, wal hulum minasyaitan mimpi buruk datang daripada syaitan mana-mana yang hulum orang panggil mengigau Ha, senang cerita ni. Dia ada dua dalam tidur kita. Satu mimpi, satu mengigau. Mengigau ni kan? Mengigau ni jadi, jadi benda yang benda yang Rasulullah kata ru'ya dengan hulum. Ha, mimpi kemudian hulum ni maknanya mengigau. Mengigau dalam keadaan yang tak sedar ni daripada syaitan. Paman ru'a syai'an yakrahuhu. Siapa-siapa yang dia Siapa-siapa yang dia lihat dalam mimpi dia benda yang dia benci, faliyat fal yanfus an shimalihi salasan hendaklah dia ludah di sebelah kiri dia tiga kali terjaga malam-malam dia termimpi tu ludah tui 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 tiga kali tui tui tu bukannya keluar air liur basi tu tidak maksudnya buat-buat ludah tui, tui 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 tiga kali tiga kali ataupun memang dia sediakan bekas nak tidur tu ada orang yang biasa nak tidur dia letak bekas dekat dengan dia ataupun dia ambil tisu ke dia ludah dalam tisu tu, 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 tiga kali sebelah kiri dia wal yastaiz minasyaitan dan hendaklah dia berlindung daripada Allah daripada kejahatan syaitan fa inha la tadurru nescaya mimpi yang buruk itu tak akan mengenai pada diri dia ha, Rasulullah sebut demikian ludah tiga kali itu pasti betul-betul jangan ada suami kat sebelah jangan ada isteri kat sebelah Kalau ludah tak isteri ataupun suami bangun makan enam potawa malam tu sebut ha, pastikan kita tidur dalam keadaan yang kita ni benar-benar dalam keadaan yang betul-betul dalam keadaan mengerti Allah Subhanahu Wa Taala saat demikian. Hmm. Dalam sahih Muslim Jabir berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ra'adukum ru'ya yakrahuha falyang falyang uh, falyang an yasarihi thalasan." Siapa-siapa yang dia mimpi dalam tidur dia mimpi yang dia benci, tak suka. Hendaklah dia nya meludah sebelah kiri dia sebanyak tiga kali. Waliyasta'iz billah minas syaitan salasan. Kemudian dia minta pelindungan pada Allah sebanyak tiga kali. Waliyatahawwal an jambihi alladhi kan alahi. Kemudian dia alihkan tempat tidur dia tersebut. Dia alihkan pusing tempat tidur tu daripada yang dia dia tidur tu. Pusing bantal dia. Ataupun dia alihkan cara dia tidur tadi pada diri dia maka dia akan tidak lagi mimpi yang sedemikian rupa dalam hidup dia. Ha. Hmm. Tu cara demikian diajar demikian pada diri kita. Ni. Kemudian apa yang kalau ada orang yang cerita pada kita tentang mimpi. Orang cerita pada kita tentang mimpi. Mimpi dia. Dia cerita saja pada kita maka kita diajar supaya baca macam ni. Kami meriwayatkan dalam kitab bin Sunni lagi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda liman qala lahu ra'aitu ru'ya qala khairan Ra'ait ra'aita wa khairan yakun. Dan sebut bila ada orang kata, cerita pada kita tentang mimpi dia, maka jawablah baik yang kamu lihat, baik pula yang akan terjadi. Ha, kita jawab khairan ra'aita wa khairan yakun. Kita sebut demikian. Ra'aita khairan ha, ra'ait khairan ra'aita khairan ra'aita khairan yakun. Yakun. Ha, Rasulullah sebut empat patah kataan je. Rasulullah kata, Khairan ra'aita. Khairan ra'aita. Khairan yakun. Rasulullah kata demikian. Mudah-mudahan baiklah yang kamu nampak dalam mimpi kamu tu. Baik jugalah yang akan terjadi dalam hidup kamu. Itu cara kita lah. Dalam bila kita diceritakan yang dalam mimpi pada seorang ini sendiri. Sama juga dalam riwayat yang, yang lain disebut. Bila ada orang cerita pada kita tentang mimpi-mimpi dia dia cerita tentang mimpi-mimpi dia kita sebut khairan talqa wa syarran tawqa khairan lana wa syarran ala a'daina walhamdulillahi rabbil alamin ni panjang sikit dah khairan talqa sebaik-baik kebaikan yang kamu dapati wa syarran tawqa dan keburukan yang tersingkir daripadanya. kalau orang cerita tak kira lah mimpi baik ke mimpi buruk ke sebut macam ni khairan talqa khairan talqah sebaik-baik yang kamu berjumpa wasyarran tawqah dan se -se sejauh-jauh benda yang sepatutnya kamu tak dapat kami. khairan lana mudah-mudahan Allah bagi kebaikan pada kami wasyarran ala a'daina dan keburukanlah yang kena pada musuh-musuh kami wasyarran ala a'daina walhamdulillah rabbil alamin segala puji bagi Allah di atas segala keadaan yang berlaku ini. Ha, ini cara kita, tak payahlah nak tafsir mimpi-mimpi orang itu sendiri. Dan kitanya diminta supaya baca doa-doa sebegini. Dan saya nak sebut, ini di antara bila dicerita tentang mimpi-mimpi dan bagaimana kita tidur untuk menjadi ibadah kita kepada Allah Subhanahu SWT. Terima kasih di atas kesempatan yang baik pada saat yang baik ini. Pada masa-masa kita, suasana kita pada hari ini. Maka marilah kita uh, marilah kita nya untuk dapatkan dalam hidup kita bila kita tidur mimpi untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah macam mana nak mimpi berjumpa dengan Rasulullah ni? Selawat pada Rasulullah banyak-banyak. Baca selawat-selawat ulang dan ulang. Selawat kita ni pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak mana? Sebelum tidur 70,000 kali. Kalau bolehlah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baca, baca, baca. Kalau dapat sampai 100 ribu kali, tidurlah kita. Saat itu mudah-mudahan kita akan mimpi. Semua di kalangan kita dapat mimpi-mimpi. Berjumpa dengan Rasulullah dan berada dalam syurga fiddaus Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Mudah-mudahan kita ketemu lagi dalam perbincangan-perbincangan kita Al-Azkar yang kita bincangkan ini dan mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Saya nak menjawab pada pertanyaan. Sebelum saya jawab tu, saya nak sebut sekali lagi. Saya kami masih lagi menggerakkan nasi bungkus ini. Tuan-tuan yang yang belum lagi berimpak dan tuan-tuan yang nak berimpak, tuan-tuan boleh masukkan terus dalam akaun ini, akaun matan center yang ada kat bawah tu. Kemudian akaun tersebut dalam masa yang sama tuan-tuan bolehlah terus ke talian 013 906 1204. Yang keduanya saya nak sebut juga tentang Sekali lagi saya nak sebut ada dua perfume yang سنخوض ماركنا معهم ونعيد الحق وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا سنخوض معاركنا معهم

وسنمضي جموعا نردوهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبي دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم one